5 hektar hutan di kawasan antara Bukit Bendera ke Kek Blok C, Georgetown terbakar semalam. Jerebu, kawasan Blukar seluas 28 hektar di Bukit Brogas Menyih terbakar semalam. Terpaksa meminta bantuan helikopter Agusta AW139 untuk memadam kebakaran hutan di Kampung Carut Tok Latih. Lebih 300 hektar kawasan tanah gambut di Miri terbakar menyebabkan suasana... Sejak 2014 sehingga 2019, lebih 129,864 kes kebakaran hutan yang berlaku di Malaysia. Kebakaran hutan adalah fenomena besar, tidak terkawal dan cepat merebak melalui sesuatu landscape. Ia merupakan kebakaran liar yang berbeza daripada kebakaran yang lain dari segi saiznya yang besar, kepantasan merebak daripada sumber asal dan keupayaan berubah arah tanpa dijangka. Jenis kebakaran hutan termasuk hutan, belukar dan gambut bergantung pada permukaan yang terjejas. Pada tahun 2019, kebakaran hutan memberi kesan mendalam kepada bumi dengan kebakaran hutan Amazon, Australia dan bahkan di Kutub Utara. Di Malaysia juga turut menghadapi keadaan yang sama dengan kebakaran hutan dan belukar pada beberapa buah kawasan yang memakan ratusan ekar tanah. Kebakaran hutan berlaku akibat tiga komponen. Komponen yang pertama adalah sumber haba daripada matahari, kejadian petir kilat dan bara api. Komponen ini akan menjadi api apabila datang komponen seterusnya, iaitu bahan api. Bahan api seperti ranting-ranting kayu, daun-daun kering. Apabila bahan api ini terbakar, kehadiran komponen terakhir iaitu oksigen akan menyerakkan lagi api ini dan menyebabkan kebakaran hutan, lagi-lagi apabila ada kehadiran angin. Namun, hanya 10% sahaja kebakaran hutan yang berlaku akibat tindakan alam. Selebihnya, 90% kebakaran hutan berlaku akibat tindakan manusia seperti unggun api yang tidak dipadam sepenuhnya dan bara daripada puntung rokok. Di Malaysia, amalan pembakaran jerami padi amat sinonim selepas habis menuai. Namun, api yang tidak terkawal boleh menyebabkan api merebak di kawasan hutan sekitar. Ada juga pihak yang tidak bertanggungjawab sengaja membakar hutan untuk menjalankan aktiviti pertanian seperti membuka ladang kelapa sawit. Kesan daripada kebakaran hutan boleh menyebabkan kejadian jerebu sehingga menyebabkan menjejaskan kegiatan ekonomi dan sekolah-sekolah terpaksa ditutup. Asap hasil daripada kebakaran hutan ini boleh menyebabkan kesukaran bernafas, asma, perih mata sehingga boleh menyebabkan meragut nyawa. Kebakaran hutan yang tidak terkawal boleh menyebabkan rumah-rumah dan bangunan terbakar sehingga boleh menyebabkan nyawa terkorban. Bagi mengelakkan kebakaran hutan secara berleluasa berlaku, kesedaran bagi pencegahan dan pengurangan kebakaran hutan yang boleh mengundang risiko kecederaan dan kerosakan alam sekitar mestilah diwujudkan. Antara langkah yang boleh dilaksanakan adalah kempen penjagaan hutan bagi memberi kesedaran kepada masyarakat bahawa hutan merupakan sumber oksigen di muka bumi ini. Selain itu, melaksanakan aktiviti kesedaran dan pendidikan yang berkesan serta meningkatkan rangkaian komunikasi bagi menyelaras aduan dan penyiasatan berkaitan kes-kes hutan. Seterusnya, aktiviti penguatkuasaan dan pengawasan di seluruh hutan, terutama hutan simpan, perlu dipentingkatkan melalui usaha Jabatan Perhutanan Negeri. Ingin saya memetik salah satu Akta Perhutanan Negara bahagian 4 bab 6 Seksyen 48, iaitu Akta Kuasa untuk Menggantung Hak Masuk, pengarah atau mana-mana pegawai yang diberi kuasa untuk mengeluarkan permit masuk mana-mana orang yang disebut dalam Perenggan 47 A, C dan D. Jika terdapat berlakunya sesuatu kejadian atau keadaan atau kebakaran atau bencana lain yang boleh membahayakan hutan. Seperti yang kita tahu, banyak faktor yang boleh mengundang fenomena kebakaran hutan. Tindakan pihak yang tidak bertanggungjawab untuk yang sengaja membakar hutan adalah sangat tidak wajar. Kejadian
kebakaran hutan ini bukan sahaja memakan ribuan hektar tanah dan juga isinya, malah menelan ribuan kos bagi menanggung kerosakan, kos memadam api, kos kesihatan dan juga kos sumber manusia. Ia amat menyedihkan untuk kita melihat kemusnahan alam sekitar di tanah air kita sendiri. Bumi ini bukan sahaja untuk kita manusia, tetapi kita adalah sebahagian daripadanya. Memusnahkan alam sekitar seolah-olah kita memusnahkan kehidupan kita sendiri. Oleh itu, setiap masyarakat hendaklah memupuk rasa bertanggungjawab di dalam diri terhadap keselamatan alam sekitar supaya warisan dan khazanah alam dapat dipertahankan untuk generasi yang akan datang.